Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada seluruh rakyat Malaysia. Seperti yang saya sebutkan semalam, bahawa tumpuan pihak polis ataupun PDRM bersama dengan Angkatan Tentera Malaysia lebih kepada pemantauan dan menguatkuasakan dari segi pematuhan SOP untuk kawalan pergerakan bersyarat PKP B ini, iaitu melalui Task Force Operasi Pematuhan yang telah pun diwujudkan oleh PDRM. Semalam sebanyak 17,728 premis telah pun diperiksa dan tindakan nasihat telah pun dibuat. Sebanyak 1,057 pasaraya, 1,743 restoran dan 598 kilang yang diperiksa. Tapi seperti yang saya sebutkan semalam, masih lagi ada 3 peringkat. Sekarang ini peringkat pertama iaitu menasihat, peringkat kedua amaran, dan peringkat ketiga adalah tindakan undang-undang kepada mereka yang masih berdegil dan tidak patuh kepada SOP untuk PKP B ini. Pemeriksaan juga dibuat di 325 terminal pengangkutan darat, terminal pengangkutan air dan 12 terminal pengangkutan udara. Pasukan Task Force Operasi PKP juga telah memeriksa sebanyak 9,259 kenderaan persendirian dan 1,145 kenderaan awam. Dan turut diperiksa adalah 546 pasar awam, 927 tempat ibadah, 298 tempat riadah dan 180 tapak binaan. Jadi seperti kita lihat bahawa fokus kepada pemantauan pematuhan ini menyeluruh di pasaraya dan di mall membeli belah dan sebagainya juga tidak terlepas daripada pemantauan pematuhan oleh Special Task Force Operasi Pematuhan PKP B ini. Mengenai gerak Malaysia, saya percaya pihak polis telah pun menyebutkan, tapi saya ingin menyebutkan sekali lagi bahawa melalui aplikasi Gerak Malaysia, pihak PDRM telah menetapkan 4 hari pergerakan merentas negeri dan sebagainya mulai besok pada 7 Mei 2020 sehingga Ahad 10 Mei, bagi membolehkan orang ramai yang terkandas membuat perjalanan merentas negeri untuk kembali ke kediaman masing-masing ataupun daripada Kuala Lumpur ke kediaman mereka di luar daripada Kuala Lumpur, atau daripada Kuala Lumpur misalnya untuk mengambil keluarga mereka yang terperangkap di kampung untuk dibawa balik ke Kuala Lumpur. Dan dari segi ketetapan yang telah pun dijadual yang dikeluarkan oleh pihak polis, esok 7 bulan dikhususkan untuk orang ramai yang terkandas di Kuala Lumpur untuk pulang ke kediaman masing-masing di negeri-negeri lain besok, panjang hari, satu hari besok. Dan juga daripada Kuala Lumpur untuk mengambil keluarga, anak misalnya yang saya dah beberapa kali sebutkan, bila cuti mereka hantar untuk duduk di kampung, anak mereka duduk tinggal bersama datuk nenek mereka, tiba-tiba PKP dan anak mereka telah pun terlalu lama berada bersama dengan datuk nenek atau keluarga mereka di kampung, mereka
nak mengambil balik anak mereka, mereka dibenarkan. Dibenarkan untuk balik ke kampung, untuk ambil anak mereka, untuk bawa balik ke Kuala Lumpur. Permohonan perlu dibuat ke, melalui gerak Malaysia ini dan memaklumkan mengenai perjalanan mereka. Kalau mereka bertolak besok untuk balik hari ke Kuala Lumpur, pergi ambil anak dan balik hari ke Kuala Lumpur, mereka perlu memaklumkan kepada pihak polis melalui gerak Malaysia ini. Tapi mungkin mereka ingin tinggal satu atau dua hari di kampung, dan mereka boleh balik berdasarkan kepada jadual yang dikeluarkan oleh pihak polis. Katakan contoh, mereka nak pergi ambil anak mereka di Pahang. Pahang telah pun ditetapkan tarikh untuk pergerakan daripada Pahang ke Kuala Lumpur. Kalau mereka balik besok, mereka mungkin boleh stay satu atau dua hari dan bawa balik anak mereka ke Kuala Lumpur berdasarkan kepada tarikh yang telah pun disediakan oleh polis. Tetapi kita menggalakkan supaya kalau boleh balik dan terus balik ke KL. Cuma mungkin kalau yang daripada tempat yang terlalu jauh, sebagai contoh daripada Kuala Lumpur nak ambil anak di Perlis, mungkin tak sempat nak balik, jadi kita benarkan. Tetapi mesti maklumkan melalui Gerak Malaysia tentang tarikh untuk mereka pulang ke Kuala Lumpur dan sebagainya. Mulai daripada 8 hari bulan, pergerakan ke daripada negeri ke Kuala Lumpur ataupun di tempat kerja masing-masing lah. Untuk 8 hari bulan Mei, hari Jumaat, pergerakan bagi mereka yang berada di Perak, Johor dan Kelantan, tiga negeri, bergerak serentak pada hari Jumaat. Kerana perjalanan masing-masing berbeza, daripada Perak, daripada utara, daripada selatan, daripada Johor dan daripada pantai timur Kelantan. Manakala bagi negeri Perlis, Kedah, Pulau Pinang, Melaka dan Pahang, pergerakan mereka adalah pada hari 9 hari bulan Mei, pada hari Sabtu 9 hari bulan Mei. Manakala pada hari Ahad 10 Mei ialah bagi mereka yang berada di Selangor, Negeri Sembilan dan Terengganu. Dan pergerakan mereka ini adalah sepatutnya terus, pergerakan yang terus, kecuali mereka nak menggunakan tandas, tandas di RNR. Gerai makan di RNR adalah ditutup, tiada gerai makan. Jadi saya nasihatkan kalau perjalanannya agak jauh, bagi yang bukan Islam lah. Kalau bagi yang Islam memang tak ada makanlah dalam kereta. Bagi bukan Islam, kalau ada yang terlibat, mereka perlu membawa bekalan makanan kerana RNR adalah ditutup. Begitu juga dengan surau. Surau di RNR juga ditutup. Ya, jadi kalau yang dibenarkan hanya berhenti di RNR untuk ke tandas mata-mata. Kalau satu orang saja menggunakan tandas, kalau ada empat orang dalam kereta, tiga yang lain perlu berada di dalam kereta masing-masing. Dan pihak berkuasa akan berada di setiap RNR dan lain-lain tempat berhenti untuk memastikan pematuhan kepada SOP PKP ini. Jadi kalau yang penat lah, sebagai contoh, ya, ada yang mungkin berasa kepenatan kalau perjalanannya terlampau jauh, mereka nak berhenti sekejap di RNR. Mereka boleh berhenti di RNR tapi tidak boleh keluar dan merayau-rayau di kawasan RNR. Mereka mesti juga berada di dalam kereta masing-masing.
jalan jauh kadang-kadang minyak tidak mencukupi, terpaksa berhenti untuk mengisi minyak. So di sepanjang lebuh raya, stesen minyak beroperasi daripada 6 pagi hingga 12 malam. Jadi boleh menggunakan stesen minyak di lebuh raya. Jadi itu saja mengenai Gerak Malaysia. InsyaAllah saya percaya pihak polis akan sekali lagi memaklumkan secara detail dan mereka mengeluarkan FAQ ataupun soalan lazim untuk dijawab oleh pihak PDRM. Mengenai sanitasi awam, ops sanitasi awam yang di bawah kawal selia Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT sejak 30 Mac 2020 telah melakukan 5,407 operasi sanitasi termasuk 85 zon kuning dan merah. Sebanyak 9,079 premis kerajaan, premis perniagaan dan kawasan awam telah disanitasi. Semalam sebanyak 107 operasi sanitasi yang meliputi 39 zon merah dan zon kuning di 11 negeri termasuk 31 operasi di Johor dan 16 operasi di Sabah. Sehingga kini operasi sanitasi telah merangkumi 2,952 bangunan kerajaan, 2,032 tempat awam, 2,244 pusat perniagaan, 1,535 kawasan perumahan termasuk PPR dan 316 pasaraya. Mengenai pusat kuarantin, setakat 6 hari bulan iaitu semalam, sebanyak 245 pusat kuarantin telah beroperasi sama seperti hari sebelumnya, yang mana 17,107 individu sedang menjalani proses kuarantin wajib. Semalam, seramai 350 rakyat Malaysia telah pulang ke tanah air dan telah pun dikuarantin secara wajib. Seramai 29,026 rakyat Malaysia yang pulang dari luar negara telah dikuarantin secara wajib sejak 3 April 2020 dan sejak bermulanya 17 April 17,647 individu telah pun selesai menjalankan kuarantin wajib mereka dan dibenarkan pulang ke rumah masing-masing. Mengenai pergerakan pelajar yang pulang ke kampung, hari ini KPT, Kementerian Pengajian Tinggi akan menghantar pulang seramai 2,897 pelajar IPT awam dan swasta ke kampung halaman masing-masing. Sebanyak 8 penerbangan telah dijadualkan untuk menghantar pulang 2,297 pelajar, iaitu daripada Sarawak, daripada Semenanjung ke Sarawak, daripada Semenanjung ke Sabah dan juga di antara Sabah, daripada Sabah ke Sarawak dan juga daripada Sarawak ke Kuala Lumpur. Detailnya, satu penerbangan daripada KLIA ke lapangan terbang antarabangsa Kuching, dua penerbangan daripada KLIA ke lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu, dua penerbangan daripada KK Kota Kinabalu ke Kuching dan tiga penerbangan daripada Kuching ke KLIA. Ini maknanya pelajar daripada Semenanjung yang belajar di Sarawak akan dibawa pulang ke Semenanjung. Pergerakan pulang pelajar di zon timur ke kampung halaman di zon selatan dan juga pelajar di zon utara ke zon tengah juga akan bermula pada malam ini dan pergerakan ini akan melibatkan 600 pelajar. Jadi itu saja yang saya nak sampaikan hari ini. Seperti biasa, pesanan saya, terus kekal di rumah untuk
kekal selamat. Stay home, stay safe. Terima kasih. Saya buka kepada soalan. Datuk Seri Nur Syamsi daripada Bernama. Saya nak tanya Datuk Seri, semalam dilaporkan zon merah kembali meningkat daripada 9 kepada 10, iaitu kawasan Petaling yang sebelum ni Ahad sebelum ni dia zon kuning, tapi semalam menjadi zon merah. So mungkin terlalu awal untuk mengaitkannya dengan pelaksanaan PKPB, tapi rakyat melahirkan kerisauan. So apa mungkin kerajaan mempunyai langkah khas untuk mengelakkan maknanya zon merah ini bertambah semasa pelaksanaan PKPB nanti? Okey. Kajian sentiasa memantau perkembangan setiap hari dari segi berjumlah positif di mana-mana kawasan sekalipun. Dan seperti saya katakan bahawa tumpuan kita adalah kawasan bersasar, targeted area. Kalau kita lihat daripada dulu pun, Petaling ni memang dianggap sebagai kawasan merah kerana ada dua kawasan yang menjadikan kawasan ini terus merah, iaitu Seri Petaling, ya, dan juga di pantai, kata silap saya, ya, lemah pantai. Jadi sebab itu kawasan ini dianggap merah. Tetapi tumpuan kita bukan seperti dulu, bukan seluruh Petaling, tetapi di kawasan-kawasan yang telah pun kita kena pasti. Dan jika ada kenaikan mendadak, kita akan membuat PKP. Sebelum D, kita membuat PKP secara administratif, secara pentadbiran dulu. Seperti yang kita lakukan di kampung di Chowkit misalnya. Semalam pun saya dah sebutkan di Chowkit misalnya. Dan kalau berlaku peningkatan lagi, mungkin kawasan tu akan kita laksanakan secara PKPD. Dan kita dah sasarkan berdasarkan, sekarang ni kita target group kita, sasaran kita berdasarkan lokaliti, dan yang keduanya berdasarkan kluster. Kita dah kenal pasti. Misalnya kita kenal pasti kluster yang baru ni daripada warga asing, pekerja warga asing. Jadi kita fokus kepada pekerja warga asing yang ada COVID positif dan konteks, ataupun yang ada yang ada konteks dengan dia lah, yang ada konteks dengan yang COVID positif tersebut. Jadi dari segi persediaan kita, kita berdasarkan kawasan tersebut. Dan kita akan lakukan sama ada PKP secara PKP secara administratif ataupun PKP secara diperketatkan. Jadi memang kita bersedia untuk menghadapi perkara-perkara yang disebutkan tadi. Okay. Sorry. Assalamualaikum Datuk Seri, Zura Bernama. Datuk Seri, mengenai hukuman ingkar PKP di bawah Akta 342, jika dilihat mengapa ada pesalah yang dikenakan hukuman 1,000 dan ada yang dikenakan bawah dari jumlah itu? Mohon penjelasan berhubung perkara ini. Ada dua lagi soalan Datuk Seri. Walaupun jumlah sekatan jalan raya dikurangkan sejak pelaksanaan PKPB, adakah ATM masih membantu pihak polis di sekatan jalan raya atau penugasan itu diserahkan kepada polis sepenuhnya? Bagaimana pula tahap penugasan operasi ATM di sempadan negara dalam tempoh pelaksanaan PKPB? Adakah ia berubah atau kekal sama? Mohon penjelasan Datuk Seri. Okey. Yang pertamanya dari segi sekatan jalan raya, ya, pihak ATM masih bersama dengan pihak polis. Walaupun sekatan jalan raya sudah pun semakin berkurangan, tetapi seperti saya sebutkan tadi, fokus sekarang adalah lebih kepada penguatkuasaan, pemantauan dari segi pematuhan kepada SOP PKP dan juga pematuhan kepada undang-undang di bawah Akta 342. Jadi pihak polis, pihak tentera masih lagi membantu pihak polis di dalam menguatkuasakan SOP ini. Dan saya sebutkan bahawa ada 14 sebenarnya yang telah pun disenaraikan. Dan 14 ini saya percaya mungkin hari ini tidak ada lagi, semalam tidak ada lagi,
Tapi mungkin selepas ini 14, makna 12 agensi lain yang saya sebutkan satu persatu semalam juga akan melaksanakan atau untuk melaksanakan kawalan ataupun pemantauan kepada pematuhan ini. Jadi tentera dan polis masih bekerjasama. Mengenai hukumannya, hukumannya. Mengenai kawalan sempadan masih seperti biasa, ya, seperti saya kata telah pun diperketatkan, malah special task force bersama yang diujukkan antara semua agensi beruniform menumpukan bukan saja kepada kawasan sempadan yang rasmi tetapi juga kawasan yang tidak rasmi iaitu lorong-lorong tikus, masih lagi diperketatkan. Mengenai hukuman yang berbeza di bawah, walaupun di bawah akta yang sama iaitu akta 342, ya, hukumannya 1,000 dan atau 6 bulan penjara. Kenapa berbeza? Yang pertamanya, di dalam undang-undang hanya menyebut tidak melebihi 1,000. Jadi kuasa menentukan berapa jumlah hukuman adalah kuasa kepada majistret yang terlibat. Hakim, majistret yang terlibat. Itu kuasa majistret. Dan kita sebagai sebuah negara yang demokrasi yang mengamalkan kebebasan sistem kehakiman ini, judiciary ini, maka kita kajian tidak campur tangan di dalam keputusan yang dibuat oleh mahkamah terhadap mana-mana yang dituduh di mahkamah. Jadi ianya terserah kepada budi bicara mahkamah untuk menentukan hukuman-hukuman yang dikenakan oleh mereka. Ya, jadi kita kena, kita tidak, kajian tidak campurlah. Sebab itulah saya dah kata itu adalah kebebasan badan kehakiman untuk membuat keputusan. Okey, sebab itulah ada berbezalah. Mungkin fakta kes yang berbeza kita pun tidak tahu apa yang setiap kes tu mungkin ada fakta-fakta yang berbeza yang menyebabkan hakim ataupun majistret memutuskan sedemikian rupa. Okey. Selamat Tok Amar daripada Bernama. Tok, jika kita lihat dalam beberapa hari yang lalu, terdapat ramai orang awam yang pergi ke kedai pacak gadai. Malahan ada juga yang beratur panjang. Dan ini perkara ini terdapat aduanlah di mana kedai mengenakan interest atau faedah yang tinggi kepada mereka. Jadi apakah inisiatif kerajaan? Ya. Saya dimaklumkan pajak gadai ini mengenakan interest ataupun faedah tidak lebih, boleh mengenakan faedah tidak lebih daripada 2%. Jadi kalau di dalam apa nama mengenakan faedah itu tidak melebihi daripada 2%, saya kira itu adalah perkara yang dibenarkan. Tapi kalau ada yang mengenakan lebih daripada 2%, saya harap boleh melaporkan kepada KPKT, Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan, kerana pajak gadai adalah di bawah bidang kuasa mereka. Ya. Okey. Tok Sri, dilaporkan AirAsia Indonesia akan mulakan penerbangan ke KLIA dan JB 18 Mei. Adakah mereka mendapat kebenaran daripada kerajaan dan adakah ini sebagai ada bermakna yang sempadan sempadan kita akan dibuka dalam masa terdekat itu saja? Tidak. Masih lagi dengan polisi kita, dasar kita iaitu warga asing masih tidak dibenarkan masuk ke negara kita. Saya baru bercakap dengan pihak AirAsia. Mereka kata tidak ada. Dan saya maklumkan kepada mereka, kalau tak ada, alhamdulillah, bagus. Tapi kalau ada, kita tidak akan benarkan yang bukan warga negara untuk masuk ke negara kita. Yang boleh mereka bawa daripada Indonesia ke daripada mana-mana negara sekalipun adalah warga negara Malaysia. Yang mana warga negara Malaysia pun kalau masuk ke negara kita akan dikuarantin selama 14 hari. Jadi itu polisi kita. Kuarantin 14 hari untuk warga negara kita.
mana kebenaran untuk masuk ke negara kita melalui pintu-pintu sempadan mana sekalipun adalah warga negara sahaja. Sedangkan warga lain tidak dibenarkan memasuki negara kita. Jadi kalau daripada Indonesia tu, Asia tu, saya rasa mereka perlu akur dengan arahan yang dikeluarkan oleh kerajaan. Right? Datuk Sri, ada laporan hari ini mengenai 7 warga asing lari dari pusat kuarantin dan kes lari dari pusat kuarantin ini bukan kali pertama. Adakah MKN akan lihat semula SOP sedia ada? Ya, dulu pun berlaku di Selangor Mansion, 2 yang lari. Kita laporkan kepada polis, pihak polis dapat menjejaki mereka dan tangkap mereka semula. Dan perkara yang sama akan dilakukan dan insyaAllah kita akan tengok dari segi SOP dan kita akan cek bagaimana mereka boleh lari daripada kawasan tersebut. Ya. Kita akan cek balik. Kalau SOP itu tidak ketat, kita akan lebih perketatkan. InsyaAllah MKN akan tengok perkara tersebut. Okey? Soalan terakhir Datuk Sri. Soalan terakhir. Satu je. You yang umumkan. Merujuk kepada SOP pengurusan-pengurusan strata yang merangkumi urusan renovasi bagi skim komersial dan landed strata saja. Tapi bagaimana pula dengan rumah apartmen atau kondominium yang mahu menjalankan kerja renovasi secara minimal seperti pemasangan kabinet dan electrical? Mohon penjelasan Datuk Sri. Jika dibenar, adakah masih perlu untuk mendapat kebenaran polis? Ya. Sebenarnya renovation dibenarkan. Ya, renovation dibenarkan. Tetapi mungkin ada sedikit kekeliruan iaitu di kondo berserata ini. Ya, yang membenarkan hanya penyewa saja. Sepatutnya owner juga dibenarkan. Ya. Tuan punya kan, isu tuan punya. Yang saya dapat surat semalam daripada tuan punya. Kerana tuan punya tidak dibenarkan membuat renovation sedangkan penyewa boleh. Jadi perkara kekeliruan seperti ini akan kita selesaikanlah. Ya, kita akan selesaikan. Yang termasuklah yang apa lagi yang disebut tadi? Electrical lah semua. Kita dah kata utility yang melibatkan utility, paip pecah, lampu tak nyala dan sebagainya yang perlukan repair dan sebagainya kita benarkan. Daripada dulu lagi, kita tidak pernah menyekat pembaik pulih ataupun repair perkara-perkara yang melibatkan utiliti. Air, elektrik, api, apa nama, air, malah telekom, telefon line pun kita benarkan. Itu hari saya dah beritahu, internet pun yang ada masalah pun kita benarkan. Cuma saya difahamkan semalam ada isu tadilah. Dalam peraturan kita kata hanya penyewa. Sebenarnya ada juga owner, tuan punya yang tinggal di unit kondo dia. Itu pun dibenarkan, semua dibenarkan. Kerana melibatkan keperluan seperti utility dan sebagainya. Ya, jadi kita benarkan ya, tidak ada isu sepatutnya. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.